datang. Jumaat, nak masuk hari Sabtu. Okey, kawan-kawan, saya baru sempat potong di tepi sempadan ni. Saya tanam balik kelapa-kelapa yang dah mati tu. Saya sulam dengan benih-benih kelapa yang saya dapat, terutama kelapa pandan. Sambil tu dah siap, saya terus potong rumput lah. Ni besok pagi insyaAllah lepas subuh, rumput lembut kan, saya cuba dari sini. Bersihkan sini, terus sampai ke dalam sana sikit-sikit. Sebab saya nak masuk dalam 40 pokok lah. Untuk lemon dengan pokok lima perut. Selain daripada ada pokok dusun, nanti saya tunggu. Saya kena buat 40 lubang dulu. Untuk lemon dengan lima perut. Pasal cek limau nipis. Saya cek pokok dusun ni, rambutan nak masuk. Langsat, duku, pulasan. Lepas tu saya nak tanam pokok-pokok kelulut ya. Yang kelulut suka makan lah. Macam Santos lemon yang warna kuning, warna biru ke. Atau Santos kuning yang warna, Santos yang warna merah jambu. So, saya banyak lagi yang kena tanam. Okey, bagi kawan-kawan yang turut, yang teman saya, terima kasih banyak. Jangan lupa subscribe. Allahumma salli ala Muhammad. Saya doakan rezeki kawan-kawan umur panjang, sehat. Dan mendapat keberkahan daripada Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.